naman sa isa. Bago ko. Alam mo kung ito. Ambil dong aja. Siapa? Oh my god. Oh ramah. Dia ramah ramah. Tengkat tengkat timurna. Mai bangun dia. Sel kau dah. Sel kau. Kayaknya. Mai baku. Mukul. Salam kan. Saya lagi sama. Dah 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 dah. Bye bye bye. Bandin bangun ni nak bangun ya. Saya nak cipta lagi. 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 Dari nak apa kat nak?